Selamat Hari Raya kami semua ucapkan, menikmati hidangan di rumah masing-masing. Selamat Hari Raya saya nak ucapkan kepada semua rakan-rakan Muslim Z. Raya tahun ni unfortunately MCO lagi. Jadi tak boleh lah kita nak pergi open house kan, makan-makan. Kena jagalah SOP dan stay home, stay safe. Okay? Video ni selain daripada nak ucapkan rakan-rakan Z semua selamat Hari Raya, Z juga nak buat unboxing. Terima kasih kepada Alpine Stars Malaysia yang bagikan Z present Hari Raya ni. Jom kita unboxkan lah sekarang. Wow. Box ni ringan je. Ta-da-da! Selamat Hari Raya! Thank you Alpine Stars! Copper glove. Acik tengok glove ni. Copper gloves ni, gloves tekstil yang ringan dengan protection yang secukupnya untuk everyday ride. Terdapat dalam dua color iaitu merah dan putih. Harganya RM169 saja. Size S. Size Z memang size S tapi nampak macam besar sikit. Sebagai panduan, size S copper gloves ni lebih kurang sama dengan glove Dainese MIG C2 gloves yang Z pakai sekarang. Dalam size S juga. Yang beza tu, dia longgar sikit kat tapak tangan ni. Dan juga kat jari. Especially kat jari kelingking. Sebab ianya size Euro, jadi Z advisekan lah kalau you orang nak dapatkan glove ni, best pergi try dulu. Molded knuckle. Lepas tu kat sini ada juga protection. Dia katalah CE level 1 protection. CE tu standard safety European yang tentukan berapa baik protection armor tu boleh tahan impact. Jadi CE level 1 ni memang dia cukup untuk daily ride lah. Nampak tak ni? Dia ada lubang-lubang kecil macam ni untuk ventilation. Jadi boleh expect lah pakai glove ni dia taklah panas sangat. Memang best fingertip ni. Okay, ni kali pertama Z yang gunakan glove. Dia memang specifically ada conductive fingertip. Memang dia sensitif.
Ringan-ringan je you tap atas phone you bila pakai glove ni, dan phone you dah boleh sense kan semua motion yang tapping you tu. Ni memang feature dia yang paling Z suka. Alright, jadi terima kasih banyak-banyak kepada Avistars Malaysia yang bagikan Z gloves ni buat hari raya tahun ni. Dan kepada saudara-saudari yang interested, yang minat nak check out glove ni, Z akan linkkan detail-detail dia ke bawah video ni. Okay? Alright, sekali lagi selamat hari raya semua, dan Z akan jumpa you orang dalam video yang seterusnya. Jangan lupa nak like video ni, share dengan rakan-rakan you, dengan subscribe dengan channel Z. Alright, see ya, bye.